Balik ke Piala Asia bawah 23 tahun di Uzbekistan. Ketua Jurulatih Skuad Negara Brad Maloney menjangkakan tentangan sengit daripada Korea Selatan pada aksi pembuka tirai pada 2 Jun ini. Yeah, we'll just prepare for the game. You know, we've had a bit of a look at South Korea, our first opposition. We expect them to be a very strong team, very competitive. They've got a few overseas-based players that are here and some very good players. So I expect it to be a challenging match, so we'll approach the game accordingly. Dalam masa sama, beliau turut memaklumkan ketika ini semua pemain memiliki semangat yang luar biasa bagi menghadapi perlawanan. Skuad muda kebangsaan memulakan cabaran di Uzbekistan menentang Korea Selatan, diikuti Thailand pada 5 Jun dan Vietnam pada 8 Jun depan dalam perlawanan peringkat kumpulan. Kesemua perlawanan berlangsung di Stadium Lokomotif dan Stadium Bunyakor di Tashkent. Dua pasukan teratas bagi setiap kumpulan seterusnya bakal layak ke suku akhir.